Imbalan Perdana Menteri Gan Kim Yong menggesa syarikat-syarikat Amerika Syarikat supaya memanfaatkan sepenuhnya peluang-peluang di Asia Tenggara dengan menjadikan Singapura sebagai pangkalan. Syarikat-syarikat tempatan pula boleh memainkan peranan mengukuhkan daya tahan rantaian bekalan dengan syarikat-syarikat Amerika. Ini di tengah-tengah cabaran ketegangan geopolitik global dan meningkatnya dasar perlindungan ekonomi. DPM Gan berkata demikian di acara pembukaan Pejabat Dewan Perniagaan Amerika yang diperluaskan. Geopolitical tensions and conflicts, climate change and technological advancements and developments have underscored the importance of resilient supply chains. Local companies and SMEs can play a critical role in helping you build a stronger supply chain for your businesses in the region. In time, they can also support you as you expand your operations globally. DPM Gun juga menekankan komitmen Singapura untuk menjadi hub perniagaan antarabangsa yang boleh dipercayai. Beliau menyorot peluang-peluang bagi syarikat-syarikat Amerika Syarikat untuk bekerjasama dengan firma tempatan terutamanya bagi inovasi. Dan Cik Gan turut menggalakkan para peniaga untuk merebut kesempatan daripada skim-skim pemerintah bagi memperkukuh rantaian bekalan serta menyokong SME tempatan. Beliau juga menyuruh peraturan undang-undang tempatan yang kukuh selain menegaskan bahawa Singapura tidak membenarkan perniagaan untuk memintas kawalan ekspor. Menggulung ucapan DPM Gan mengesahkan peranan Singapura sebagai rakan kongsi yang boleh dipercayai, dan cekap untuk pertumbuhan global. So I can assure you that the United States remains committed to expanding trade and growing prosperity. But it is also incumbent upon all nations to ensure that there is a level economic playing field and that the terms of economic agreements are adhered to. Syarikat-syarikat yang berpangkalan di Singapura kini boleh mendakapi kecerdasan buatan AI dengan lebih cepat lagi. Ini berikutan pelancaran pusat kecemerlangan AI baharu oleh syarikat gergasi teknologi Oracle. Pusat itu membantu perniagaan melatih pasukan mereka bereksperimen dalam sekitaran cloud yang selamat dan menimba pengetahuan yang diperlukan untuk meningkatkan operasi perniagaan utama. Ia bermakna syarikat setempat seperti GetGo kini akan mendapat akses lebih mudah kepada sumber-sumber AI tersebut. Misalnya, ia dapat menguji idea AI peringkat awal di sekitaran cloud yang selamat dengan menggunakan prasarana Cloud Oracle atau meneroka teknologi seperti analisis AI, AI generatif, pembelajaran mesin dan ejen AI. Semua inovasi itu boleh diterapkan dalam industri-industri seperti jagaan kesihatan, pemerintah, kewangan dan telekomunikasi. Pusat itu akan membolehkan firma-firma menjalankan uji cuba projek bagi menguji huraian AI pada skala kecil lantas membantunya menilai keberkesanan huraian tersebut sebelum melaksanakannya pada skala lebih luas. Pusat kecemerlangan AI itu juga menawarkan latihan dan pensijilan dalam cloud serta teknologi AI yang diterajui oleh University Oracle dan rakan-rakan kongsinya. Oracle menyasarkan untuk meningkatkan kemahiran 10,000 pelajar dan karyawan di Singapura menjelang 2027 dengan menyediakan kepakaran berharga agar mereka terus maju seiring teknologi. Because it's not just on the workers, companies must also commit to training. Employers themselves, you know, the likes of Oracle as an ecosystem partner, would help us to nudge employers collectively to move towards upskilling all of their workforce. Then we can continue to maintain our razor sharp edge in terms of our competitiveness. Ketua Pasukan JRC Tampines, Menteri Masago Zulkifli berkata penubuhan SMC baru Tampines Cangkat bermakna tambahan seorang lagi anggota Parlimen boleh membantu parti pemerintah PAP berkhidmat dengan lebih baik lagi untuk penduduk kawasan tersebut. Kawasan undi persorangan Tampines Cangkat yang dikeluarkan dari GRC Tampines bakal menyaksikan beberapa projek BTO baru. GRC Tampines bagaimanapun menyerap sebahagian GRC Aljunied. Najib Mas Agus yang merupakan Menteri Pembangunan Sosial dan Keluarga merangkap bertanggungjawab bagi hal Masyarakat Islam berkata tambahan seorang lagi AP bermakna keprihatinan penduduk Tampines Cangkat boleh ditangani dengan lebih baik lagi. Tampenis Cangkat tambah beliau merupakan sebahagian daripada pelan induk 5 tahun Tampenis untuk menjadi sebuah bandar lebih hijau terhubung dan rancak. Sementara itu dengan daerah Jalan Kayu akan menjadi kawasan undi persorangan SMC dalam pilihan raya akan datang anggota parlimen GRC yang Mokio Eng Ling Ling berkata para penduduk kawasan itu boleh menjangkakan lebih banyak perhatian daripada wakil masing-masing Encik Eng kini mewakili division Jalan Kayu yang menjadi sebahagian GRC Ang Mo Kio sekarang I will always serve. And what uh, we are waiting to is for more details and plans because we just heard the EBRC's report Tuesday and Anchor Minister, Senior Minister Lee is working very hard with the MPs to see how we can best uh, look after everyone while carving a new SMC out, which I'm looking after to, to, to also start growing. Sementara itu, Ketua Parti Demokratik Singapura SDP mengkritik keputusan jawatan kuasa semakan sempadan kawasan undi EBRC yang menggabungkan SMC Bukit Batu ke dalam sebuah GRC iaitu GRC Jurong East Bukit Batu. Dalam satu video media sosial, Encik Chee mendakwa bahawa ini suatu langkah mahu melemahkan pihak pembangkang. And now with the stroke of a pen I find the years long work now diluted with the area absorbed into the Jurong GRC, an area that is multiplied five times. Semasa pilihan raya umum 2020, Dr. Chi kalah kepada calon PP Encik Murali Pilei bagi SMC Bukit Batu. Beliau juga sebelum itu kalah kepada Encik Murali semasa pilihan raya kecil 2016. Encik Chi berkata, dengan perubahan sempadan pilihan raya bagi GE2025, beliau akan memikir semula strateginya dan akan mengumumkan rancangan STP tidak lama lagi. Saudara, sempena ulang tahun Singapura yang ke-60, anda boleh menjangkakan banyak promosi khas di Merata Pulau ini. Dari pengalaman makan malam yang lain daripada yang lain kepada pameran interaktif memaparkan sejarah Singapura, para pengunjung bakal menikmati promosi khas SG60. Misalnya di restoran ini, di mana setiap hidangan akan membawa anda ke tempat-tempat berbeza. Dan mulai bulan Mei hingga Ogos ini, para pengunjung boleh menikmati diskaun sebanyak $60 bagi makan malam dua orang. Satu lagi daya tarikan akan membawa sejarah dengan lebih dekat lagi kepada orang ramai di Madame Tussaud. Para pengunjung dibawa melayari detik-detik penting Singapura menerusi satu pameran baru. Dan dengan promosi khas SG60 iaitu $60 bagi tiket dua orang, muzium itu berharap dapat memikat seganda jumlah pengunjung berbanding waktu biasa. Lebih banyak promosi juga dijangka akan dikeluarkan pada masa akan datang. I think it's it's our way of you know showing support back to the Singaporeans who have been our key customers uh, along for you know for the last uh, 60 years. I think there were attractions that have been here since then. Um, and you know we the number has grown and we are just really thankful. And this is our way of saying thanks to uh, Singaporeans and PRs who who have helped us our businesses along the way. Taman Hidupan Liar Terbaru Mandai Rainforest World Asia kini dibuka kepada umum dan sekitar 8,000 pengunjung sudah pun membuat tempahan awal untuk ke sana sehingga hujung minggu ini. Rancangan-rancangan juga sedang disusun bagi menarik sekitar 900,000 pengunjung pada tahun pertama ia beroperasi. Taman Hidupan Liar ini menempatkan lebih 75% spesies yang terancam pupus Reka bentuknya pula memberi peluang kepada pengunjung untuk melihat haiwan pada jarak lebih dekat lagi dan menjadi tempat tumpuan bagi kegiatan seperti terjun kanopi setinggi 20 meter. Turut dalam rancangan, daya tarikan tertutup untuk seisi keluarga mengalami habitat berbeza seperti di padang pasir dan lautan dalam. Bukan itu sahaja, Mandai juga bakal membuka pusat peranginan barunya pada bulan depan dan menurut kumpulan mandai tempahan bagi pusat peranginan tersebut terus meningkat